Pendidikan digital cukup penting untuk lebih kompetitif, menyediakan kanak-kanak, para pelajar, belia-belia negara untuk mendapat pekerjaan and compete internationally. Oleh itu Faisal, anda juga ya dalam pendidikan digital maupun edu-teknologi. Mana anda dapat inspirasi tu untuk terus berkembang dalam industri ini? Terima kasih Sharon. Dari segi inspirasi bagaimana kami boleh memulakan inisiatif ini, pada mulanya ia berlaku secara tidak sedar apabila kita melihat anak-anak kita. Saya punya anak 2 orang yang kecil-kecil. Apabila mereka consume pendidikan daripada video-video yang menarik, umpamanya di YouTube ataupun di Netflix, dan particularly rancangan-rancangan yang menghidangkan pembelajaran seperti mathematics menggunakan lagu, storytelling. So daripada situ kami melihat bahawa pembelajaran melalui video ni amatlah efektif kalau kontennya efektif, maknanya learning experience-nya efektif. So daripada situ terciptalah TiNKA, di mana kami cuba nak fill this gap untuk menyediakan kandungan-kandungan yang di-curate dengan lebih bagus sekali untuk kanak-kanak lah. Ya, juga student. Bukan kanak-kanak je. Macam tadi, I try light board tadi pun I excited sebab ada colour, ada lampu dan sebagainya. Membolehkan saya nak tahu dengan lebih dekat lah. Kalau penat pun nak buat homework sebab ada light board kan. So, very important, sistem pendidikan di Malaysia ni kita embrace teknologi. Kenapa penting perlu ada ni? Macam coding dan sebagainya. Okey. Jadi pada abad ke-21 ni especially, kebanyakan benda ni telah di-disrupt. Most of the previous things are being disrupted, especially teknologi pendidikan, di mana sepatutnya pendidikan yang bagus itu haruslah diguna pakai oleh seluruh rakyat, terutamanya di Malaysia. Maknanya dia tak sepatutnya direstrikkan kepada satu sekolah saja. Kalau macam ada cikgu bagus di satu sekolah, dia sepatutnya di-share kepada halayak ramai, kepada student-student across Malaysia. Tapi macam mana nak buat benda tu? Teknologi saja yang mampu menjalankan benda seperti itu. Tapi very interesting kan, kalau teknologi ni kita perlukan internet, kita perlukan devices macam iPhone, laptop dan sebagainya. Banyak cabaran juga sebab kalau katakan di kawasan luar bandar dan sebagainya, that's what I'm thinking lah. Pernah berlaku students, ibu bapa masa pandemik tu tak boleh melalui pembelajaran dengan baik sebab tak ada alat-alat sebegini maupun internet. Kita sebenarnya bertuah di Malaysia ni di mana capaian internet tu boleh kata dekat-dekat 100%, dan keboleh upayaan untuk own a device is basically boleh dia dicapai lah, kebanyakannya mampu, tapi mungkin daripada segi rural B40 mungkin tak ada. Jadi kepentingan dia memang macam Sharon yang cakap tu is infrastructure dan juga bandwidth. Maknanya setiap keluarga tu perlu ada peranti-peranti yang sesuai untuk proses pembelajaran digital. Di situlah di mana cabaran yang paling utama sekali adalah pada device, peranti. Setuju. Saya rasa itu yang kita perlukan, work together ke arah zaman moden, terutama sekali pendidikan digital ni. Paling penting tu untuk supaya belia-belia rakyat Malaysia sendirilah kompetitif dalam job market. Betul. Ya. Saya setuju dengan tu. Inisiatif ni yang kita buat untuk pembelajaran digital ni, the main objective is keboleh pasaran pelajar-pelajar di luar. Maknanya apabila dia keluar, dia telah dibekalkan dengan kemampuan atau intelektual dan juga emosi untuk lebih berdaya saing dalam industri pekerjaan, keboleh pasaran mereka di luar. So abad 21 ni core subjek semua masih penting, matematik semua tu memang penting, tapi perlu ada stress kepada elektif courses seperti coding ataupun macam-macam language lain lah, not only English language, Malay language, but also CSS, Java language, Python language. Wah, yang tu saya kena belajar tu. I thought language is just French, Chinese, Mandarin, BM, yes. English. Ada language. That is what we are trying to prove. Yeah, I think we have to juga kan untuk maju ke hadapan. That is very important. Namun aplikasi TiNKA dan juga Lightboard yang anda orang kata inspire to share to everybody kan. What's your vision, harapan anda?
Okay, TiNKA is trying to go into a specific target market di mana kami menggunakan teknologi digital ataupun digital learning tools yang sesuai ataupun fundamental untuk pelajar-pelajar dan cikgu guna, learner and juga teachers experience, di mana kita perlu ada device, kita perlu ada juga edu center di mana kami meletakkan studio labor kami supaya cikgu-cikgu kami, cikgu-cikgu pusat tuition kami boleh menyampaikan pelajaran kepada student-student. TiNKA adalah sebuah supplementary education system di mana kami menggunakan pusat tuition untuk lebih menambah baik lagi apa education yang ada sekarang. Yeah. So one wish personally untuk education system terutama menggunakan teknologi, your personal wish. My personal wish is basically for the ultimate leadership lah, basically to support initiative digital such as this untuk cari jalan macam mana device dan juga bandwidth internet untuk sampai kepada pelajar-pelajar terutamanya di rural areas, di pedalaman, bukan saja di bandar. Di bandar tak ada masalah internet, tapi Malaysia ni infrastructure is quite good and we should concentrate more on handing this device or getting the device and bandwidth to the children so that they can access and to be used in schools as well if permissible. Macam cuba bayangkan kalau macam cikgu tengah mengajar nak explain sesuatu konsep, nak explain sesuatu tempat geografi for example, dia boleh pakai peranti-peranti ni untuk tunjukkan di mana tempat-tempat itu dalam menggunakan Google Maps. Semuanya free sekarang ni. Dan mungkin concern yang ada dekat dalam sekarang ni is macam mana nak ensure the engagement kalau digital. Student boleh pergi ke browser lain, student padam kamera, benda-benda macam tu haruslah diselesaikan. Ya, sudah pasti sesuatu yang boleh difikir-fikirkan because that is opportunity dalam sistem pembelajaran kat Malaysia ni. Betul. So thank you very much. Terima kasih Faisal. All the very best dan kita harapkan kita akan bersama-sama lah terus memajukan pendidikan digital di Malaysia. Terima kasih Sharon. Thank you. Dan itulah pendidikan di Malaysia ni semakin orang kata semakin ke depan, semakin canggih. Kita nak lahirkan anak-anak kita yang kompetitif dalam setiap segi ya. Bukan saja minda tapi secara emosional, confident dan sebagainya. Dan penggunaan teknologi akan membawa kita ke atas di mana di mata dunia akan menghormati Malaysia. Sampai di sini saja Teroka Tech. Jangan lupa ya terus bersama kami seperti biasa. Kami akan bawakan info-info menarik kepada anda dan juga memperkenalkan bakat-bakat Malaysia. Saya Syarwi, kita jumpa lagi.